dudes, and guys, the name is Razor, and today, my friend, we gonna do an unboxing video. Ya, yeah, hari ni video special sikit. Kita akan buat video unboxing, iaitu kita akan unbox The Last of Us Collector Edition. Okay, ya. Yeah. Seperti mana hangpa tahu, aku tengah buat video gameplay series sekarang. So, kita dah sampai part 3 atau part 4. Ya, yeah, kita pun dah tahu dah, kita dah macam alami part 1 dan part 2 dan part 3 untuk episod kali ni. Tanpa buang masa, mari kita terus buka. Okay, collector edition ni. Ni nampak ada muka Ellie kat sini. CC dia kat sini. Belakang ni ditunjuk barang apa hampa kau dapat. Kat belah ni. Okay, so kita tanpa buang masa, okay. Weh, tak nampak muka aku, eh. Tanpa buang masa, mari kita buka, okay. Buka belah ni lah, eh. Macam bawah bagi tidur sikit, kan. Lagi hampa tak ni pula. Tak nampak, kan. Satu ni, eh. Pada sisi ni kita kena buka macam ni lah, kan. Sekejap, aku tarik dulu, guys. Aku tarik dulu, guys. Kotak ni besar, bodoh. Oh, guys, nak tahu benda lawak lah, guys. Nak tahu benda paling lawak ni, dia kosong tapi dia punya tebal tu, nak angkat tu. Aduh. Kat sini dia boleh dilah sofa. So, maksudnya ni kulit lah yang buatkan kotak ni kerah ni lah. Okay, ditunjuk oleh buku, okay. First, kita akan nampak buku lah. Buku The Last of Us art book. Nampak ni. Ya, yeah, art book dia. Macam-macam. So, bila aku buka, dia adalah artwork dia sebelum sebelum mereka lukis benda ni. Infector semua daripada tunjuk. Ya, apa boleh nampak lah. Design dia sikit, kan. Banyak artwork. So, aku tak mau tengok lagi. Takut spoiler. Aku pun tak habis main lagi. Okay, first and kedua, kita akan ada dapat apa ni? The Last of Us Part 2. What is this? Samput. Ui, aku rasa ni tak silap dia macam ada satu orang kata apa? Satu kata-kata daripada developer. Dia betul, guys. Nampak lah. Macam ada buku lah. Dengan ada gambar sikit. Dia kata, "What would you do if someone you love was the victim of a cruel and violent act? How easily could one mind tip toward violence desperation? How far would you go through bring the people responsible to justice? If you were successful, how would it change you? Would you ever be the same?" Yeah, aku memang marah. Aku ingat rasa macam nak stop main game ni. Tapi kan, kalau aku stop, aku rasa macam sia-sia lah yang orang tu meninggal, kalau nak tahu lah. So, aku punya kemarahan membara. At the same time sedih. At the same time aku meluat juga developer director buat story macam tu. Tapi ya, takut aku nak biar aku punya favorite character tu mati macam tu. Betul tak? So, kedua kita ada, ya, the CD itself. The CD itself, okay. Okay, dia ada sarang sebab tak mau bagi calak, okay. Sebab steel bookcase. Ui, kenapa ni muka Ellie? Okay, kenapa ada muka mamat perempuan tomboy ni, guys? Abby ni. Ui, meluat, bodoh. Sumpah. Dalam ni ada apa? Dalam ni ada the CD The Last of Us. Okay. Awak ada dua CD. Data disk. Okay, ni Blu-ray punya. Eh, bukan. Aku tak tahu. Ada dua disk. Data disk. Okay, ni data disk. Tak apa lah. Aku tak tahu apa data disk tu. Tolong komen kat bawah, kan. Data disk tu apa dia, guys? Tapi, ya. Yeah, this is the steelbook. The Last of Us. Aku benci, bodoh. Perempuan ni. Dia lah tu, punca. Ini Ellie. Ellie okay lah. Tapi, dia pun satu. Lambat sangat, tolong. Jadi, settle. Dah kosong lah. Layer dah. Layer dah macam ni, kan. Bila kita buka lah buat ini. The next part is we have the layer satu lagi. Itu layer aku akan dapat stiker. Okay, apa ni? Apa dah? Apa aku dapat? Yeah, aku dapat stiker The Last of Us tu. So aku boleh lekat kat mana-mana aku tak. Laptop aku ke, PC aku ke, amari aku ke, kabinet aku ke, peti ais aku ke. Kan? Ready pula.
Kat sini kita ada pin, guys. Ya. Yeah. So ini paling yang style, guys. Di sini kita boleh nampak gelang bracelet Ellie, okey. Dia pakai gelang ni, guys, dalam game tu. So aku dapat, guys. Ya, yeah, gelang Ellie, okey. Cuba aku buka dulu tengok apa. Ya. Yeah. Gelang Ellie, ya. Ah, cantik. Very nice. Detail, guys. Memang nampak nice lah, very nice. Memang apa yang ada dalam, tengok dalam game tu dia. Ah, tu dia. Very nice. I love it. Okay, aku rasa yang ni patung dia kot, guys, tak silap. Berat ni. Tolong, guys, tolong, guys. Oh my god. Oh, okay. Kotak ni just ni ya. Patutnya kita kena cabut sekali ya kotak tu. Babu, tidak, tapi tak apa. Okay, kotak ni pun dah tak function dah. Tak mana depan ni. Okay, kotak ni tak function dah. So this is the main reason I bought it, which is the statue of Ellie. Okay, the reason, the sebab aku beli tulang dia, sebab aku nak statue dia. Sebab ya, game ni pun 7 tahun untuk keluar. So kalau pasal kita beli collector edition kan. So ya, yeah, guys. Ya. Yeah. Jaja. Ui, banyak yang kotak. Dalam satu kotak ada kotak. Ya, yeah, guys. Ni dia patung dia. Tewat susah kan nak cabut ni. Oh, boleh pun. Boleh. Ya, yeah, guys. This is the statue of Ellie. Darah penuh. Ya. Yeah. Huh, besar juga. Besar dan lawa lah. Dia punya tahap detail tu. Oh, lama. Nampak tu Ellie tengah main gitar. Eh, nampak. Mantap payo. Mantap. KCC dia tu belakang dia, guys. Backpack dia nampak dengan aero dia. Kan? Ah. Kat depan dia tulis The Last of Us Part 2, okey. So yeah, itu saja dalam video unboxing kita kali ini. Jadi kepada siapa yang tengah follow series aku, iaitu The Last of Us Part 2, aku amat hargai. So sekarang ni aku dah chapter part 4 dah. So kalau hampa ni memang Dudes Army yang terbaik, hampa jangan lupa follow series ni, jangan lupa like dan komen and like the video, okey. Tanda hampa nak lagi video series ni bersambung, walaupun kita dah tahu dah macam mana. Kita kena cari revenge juga dekat orang yang buat dekat Joel, okey. So yeah, thank you for watching. Kalau hampa suka video ni, hampa jangan lupa like and komen down bila apa pendapat tentang video ni. And I see you dudes in the next video. If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more, 'cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. Suck. I'll take what I can get.
She's yours. No. No, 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 no. I don't know the first thing about this. I promised that I'd teach you how to play. You did.